kepimpinan sukan dan permainan. Permainan bola jaring dipersilakan Nur Ain Akita binti Nazri. Sia Sin Kyung dalam permainan catur. Lau Zhao Heng dalam permainan bola keranjang. Seterusnya, permainan bola sepak Zul Irizan bin Nasruddin. Dipersilakan Kesyaran anak lelaki Canda Kemana. Dipersilakan juga Sofia Binti Sendiri. Unit beruniform KRS dipersilakan Syazana Binti Syahid. Dan Afiq bin Mustafa Kamal. Unit beruniform Taekwondo dipersilakan Jessica Tan Yu Teng. Untuk menerima anugerah tersebut. Kadet Polis dipersilakan Muhammad Afiq. Kairina Tasha. Pulang satu merah, nanti ini anak perempuan Iswara. Suriza. Unit penyuniform Pandu Putri, silakan Nicole Carrington. Intan Mahsuri Wiri Nazaini. Dan Klok Yurtin. Anugerah kepimpinan klub atau persatuan. Persatuan klub pengguna dipersilakan Zul Irizan. Aina Faizan Binti Muhammad. Klub Koperasi dipersilakan Muhammad Mirza. Syazana binti Sonia. Klub kebudayaan dipersilakan Yu Kamen. Sofia binti Sendiri. Dan Hao Hong Chin. Thank you.
Persatuan Pendidikan Islam, dipersilakan Ahmad Rijman Mazir. Dipersilakan Imar Iman bin Sungai. Dan Muhammad bin Al-Rahman. Persatuan Bahasa Cina, dipersilakan Lau Kuliman. Tan Si Ying. Persatuan Pendidikan Seni, Kairina Tasha. Persatuan Keceriaan Alam Sekitar, dipersilakan Wu Yani. Kelab Pencegah Jenayah, dipersilakan Nur Syazin Afifi. Persatuan Bangsa Melayu, Chong Ka Peng. Persatuan Matematik dan Sains, dipersilakan Lin Hujian. Dan Klub Fotografi Pengurusan Taitul Ain bin Isara Juni. Majlis merakamkan di bawah terima kasih kepada Tuan-tuan Kuasaan dengan Yaakob juga Cik Ishak bin Abdullah atas kesediaan menyampaikan anugerah-anugerah itu.